Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada ayat seterusnya pada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dan la ni adalah lam takkid. Na di sini kami dan pasti kami. Bala wala nabluwanna maksudnya ini dari akar kata balaun. Kemudian ada nun takkid juga, nun tasydid ini pun takkid juga. Jadi maksudnya pasti kami akan menguji. Itu maksudnya. Kamu. Lanabluwannakum pasti kami akan menguji kamu. Jadi balaun ini adalah dari kata balaun. Maksudnya untuk menzahirkan sama ada perkara itu baik ataupun buruk. Jadi disebut balaun. Jadi kita katakan ujian juga. Kan selalunya kita dalam produksi pun ada ujian. Nak melihat sesuatu tu keutuhan dia, keelokan dia, kebagusan dia. Dalam dunia automotif, mereka uji kereta tu, dilanggarkan dulu ke atau dibawa ke dalam track ke. Jadi semua tu ada ujian dia untuk mengenal pasti sama ada produk itu bagus ke ataupun tidak. Di sini pun balaun sama juga untuk melihat sesuatu itu kualiti. Jadi ujian ini ada 3 jenis. Kalau kita perlu faham di sini. Satu ujian iaitu untuk menambahkan ilmu kita. Sebagai contoh, macam cikgu memberi ujian kepada anak muridnya. Jadi tujuan ujian itu bukan untuk menggagalkan anak murid, tapi tujuan ujian itu diadakan supaya untuk mengenal pasti anak-anak murid ini mereka ada mengulang kaji atau mengingat pelajaran mereka atau mereka memahami ataupun tidak pelajaran mereka. Jadi ujian itu bertujuan supaya mereka pelajar-pelajar tadi bersiap sedia menghadapi peperiksaan, bersiap sedia dengan ilmu yang ada dalam diri mereka. Jadi ujian itu bertujuan untuk menambahkan ilmu mereka, untuk memantapkan lagi ilmu kepada mereka. Itu satu. Kedua, ujian adalah bertujuan supaya kita nak mengenal pasti bagaimana keadaan seseorang itu atau benda itu. Sama ada benda itu bagaimana keadaan dia, elok ke tidak elok. Jadi ini dilakukan ujian supaya kita dapat mengenal pasti sama benda tu elok ke atau tidak elok. Jadi perlu ada ujian. Ini di mana-mana pun kita tahu banyak ujian-ujian dilakukan untuk mengenal pasti sesuatu perkara. Jenis yang ketiga ujian ini, dan ini adalah peringkat yang paling tinggi, iaitu apabila ujian itu dilakukan untuk memberitahukan kepada yang lain bahawa orang itu adalah bagus atau yang terbaik, atau benda ni adalah bagus, adalah yang terbaik. Jadi di peringkat yang ketiga inilah yang peringkat yang paling tinggi di kalangan orang-orang yang beriman. Jadi ujian dia dilakukan supaya orang lain dapat tahu bahawa dia ni adalah orang pilihan. Memang dia mendapat keistimewaan daripada Allah Subhanahu Taala atau benda-benda lain. Sebagai contoh, macam Nabi Adam AS. Dia dijadikan ujian, kemudian Allah Ta'ala sampaikan kepada malaikat, lihat apa kemampuan yang Adam AS boleh lakukan. Jadi itu tujuan je. Jadi ujian yang diberikan kepada Nabi Adam AS, dan apabila dia berjaya, jadi tujuannya supaya para malaikat dapat melihat bagaimana kebolehan Adam AS. Sama juga dalam dunia ni pun, kadang-kadang dalam ketenteraan, jadi kalau mereka nak pilih seseorang komando ke untuk suatu misi yang khas, dalam banyak-banyak komando, jadi kalau katalah general ni mungkin dia ada satu pilihan dia, jadi dibawa ke markas, jadi diuji untuk pemimpin-pemimpin atau yang lain-lain melihat ujian itu. Jadi bila dia komando itu berjaya menunjukkan kemahiran dan kebolehan dia, jadi pemimpin-pemimpin lain dapat lihat bahawa komando ni adalah sesuai untuk misi ini. Macam itulah lebih kurang. Jadi ujian itu bertujuan untuk beritahu yang lain bahawa komando ni adalah berkebolehan dan kita layak, kita patut ambil dia untuk mengetuai misi ini.
Itu maksud ujian tadi. Ada 3 jenis saya dah sampaikan. Bisa bi dengan syai'in sesuatu, min dari al-khauf. Khauf ini maksudnya ketakutan. Wa dan ju' kelaparan. Wa dan naqsin kekurangan. Min dari amwal harta benda. Wa naqsin minal amwal dan kekurangan dari harta benda, dan wa naqsin minal anfus kekurangan dari wa dan jiwa. Wa naqsin min samarat minas samarat dan buah-buahan. Wa dan basyir berikanlah kabar suka as-sabirin bagi orang-orang yang sabar. Wa basyiris sabirin dan sampaikanlah, terjemahannya yang bagus, sampaikanlah kabar suka kepada orang-orang yang sabar. Saya pun dah ajarkan sebelum ini. Basyir ini kabar suka, sabirin orang-orang yang sabar tu macam mana? Ada 3 jenis, saya dah sampaikan dalam kelas sebelum ni. Sabar itu bermaksud kita menahan daripada kekurangan, ada musibah ke, kita bersabar atas kekurangan atau musibah yang menimpa kita. Kedua jenis sabar adalah kita menahan diri kita daripada melakukan keburukan. Walaupun kita serba kekurangan, walaupun kita tak mampu, tapi kita tak melakukan dosa untuk mencuri ke, merompak ke, untuk memenuhi kemahuan kita. Itu pun maksudnya sabar, menahan daripada melakukan keburukan. Ketiga, sabar itu adalah terus menerus dalam melakukan kebaikan. Maksudnya kalau ada orang terus membuat kerosakan atau menganiaya kita, mencaci kita, tapi kita terus sabar dalam melakukan kebaikan-kebaikan. Ini saya dah sampaikan dalam kelas yang sebelum ni. Baiklah, kita dengarkan terjemahan dan tafsirnya. Dan insya-Allah sangat menarik tafsirnya di sini pada hari ini. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Dan pasti kami akan menguji kamu dengan ketakutan, dengan keadaan kelaparan, dan dengan terjadinya kekurangan harta benda ataupun kehilangan nyawa dan kehilangan samarat. Samarat buah-buahan ini pun dulu pun saya dah ajarkan bahawa buah-buahan ini maksudnya adalah usaha kita, keputusan atau hasil daripada usaha kita, itu dikatakan samarat. Kan, yang dikatakan kita mendapat buah-buah di syurga itu maksudnya hasil usaha kita di bumi ini, itu hasilnya buah-buahan di syurga, itulah keputusannya. Jadi samarat itu maksudnya hasil usaha kita, itu buah daripada hasil usaha kita. Dalam bahasa Melayu pun selalu kita sebutkan buah daripada hasil usaha kita. Jadi di sini samarat adalah maksudnya buah hasil usaha kita. Okey, baiklah. Jadi ayat ini Allah Ta'ala menggambarkan bahawa orang-orang yang beriman itu, untuk menjalani kehidupan orang-orang yang beriman bukan mudah. Sebab pasti ada ujian. Dan selalu saya peringatkan bahawa ujian itu sebenarnya bukan untuk menggagalkan kita. Tetapi ujian itu untuk mengenal pasti setakat mana keimanan kita. Kalau kita sanggup menghadapi ujian dan kita berjaya melepasi ujian-ujian itu, barulah kita dapat tahu bahawa di manakah kedudukan kita. Jadi semua para anbiya, para khalifah, para salih, orang-orang suci, mereka pasti akan melalui ujian-ujian ini. Kecuali orang-orang yang munafik, orang-orang yang kafir, mereka tidak mahu melalui, mereka takut untuk melaluinya. Awal lagi mereka telah mengundurkan diri. Sebagai contoh kita lihat yang pertama, minal khauf, dengan ketakutan. Apa yang dimasukkan dengan ketakutan? Apabila orang-orang menerima kebenaran, jadi mereka akan diancam. Mereka tidak akan mendapatkan sokongan. Orang menuduh mereka bagai-bagai dan menakut-nakutkan mereka. Inilah yang terjadi kepada umat Islam di awalnya dahulu. Apabila mereka bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka ditakutkan. Nanti begini, macam di sini pun, dalam dunia kita di Malaysia ni pun, kalau kamu masuk jemaat, nanti tak ada orang nak kubur kamu, tak ada orang nak kahwin dengan anak-anak kamu,
Jadi nanti ada majlis-majlis, nanti kamu semua tak akan dijemput. Jadi itu semua ditakut-takutkan. Inilah. Atau ditakutkan dengan peperangan. Mereka akan mengancam untuk memerangi kita, kan, atau membunuh kita atau menganiaya kita. Ini. Tapi kalau orang-orang yang beriman, mereka akan melepasi ini. Tapi kalau orang munafik, mereka awal-awal lagi, walaupun dia dah biat, dah masuk, tapi bila dia dengar benda-benda yang seperti ini, mereka akan berpatah balik. Tapi untuk orang-orang yang beriman, mereka akan berjaya melepas ini. Tapi bukan di situ saja. Bukan setakat habis di situ saja. Kita menghadapi ancaman, kita berani. Kemudian seterusnya Allah Ta'ala akan memasukkan kita ke dalam satu level lain lagi. Iaitu walju', dengan kelaparan. Apa yang dimaksudkan dengan kelaparan? Maksudnya nanti kalau kita dah makin ramai, mereka akan cuba boykot kita. Kalau kita berniaga, orang tak nak beli barangan dengan kita. Atau kita nak beli barangan dengan mereka pun, mereka tidak mau. Jadi susah, atau mungkin pekerjaan kita ditarik balik. Kalau kita dah bekerja, dia buang kerja. Jadi ini maksudnya. Kita diboykot, dipulaukan, ini yang terjadi dalam dunia sekarang. Selepas mereka menakutkan, mereka lakukan itu pula. Kita tak ada pekerjaan, kita ditarik pekerjaan, jadi kita tak ada wang untuk belanja. Jadi ini pun perlu dihadapi. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka dipulaukan, diboykot sampai 3 tahun mereka berada di lembah Bani Hashim. Di situ umat Islam terpaksa menahan kelaparan. Tak boleh ada hubungan, jual beli pun tak boleh, dan siapa pun tak boleh menghantar makanan ke sana. Jadi mereka terpaksa berusaha cara yang sangat menyedihkan. Ini yang dimasukkan dengan walju'. Tapi kalau orang-orang yang kurang iman, tak yakin, mereka tak sanggup hadapi ini. Kadang-kadang orang boleh berani, kalau orang ancam mereka boleh lawan, mereka berani, tak takut. Tetapi walju' dengan kelaparan, apakah mereka sanggup bersabar dengan kelaparan apabila ini terjadi? Dan banyak juga yang gagal dalam hal ini. Dan banyak juga yang berjaya dalam hal ini. Kemudian naik satu level lagi, bukan setakat itu saja. Wa naqsim minal amwal. Ini yang ketiga ujian. Bagaimana? Tadi mereka dah takutkan, kemudian mereka boykot, tak nak jual beli dengan kita. Kemudian mereka nak merampas pula harta benda kita. Mereka merampas, mereka mau tanah kita mereka rampas, rumah kita mereka rampas, harta benda kita mereka rompak, mereka katakan halal. Ini yang terjadi. Ini yang terjadi apabila kita beriman kepada Allah SWT dan Rasulnya. Apabila orang-orang mula merampas harta benda kita, mengambil hak-hak kita. Bukan sekadar itu saja, sampai satu level lagi. Apabila mereka ingin membunuh kita. Wa naqsim minal anfus. Mereka mengancam untuk membunuh kita. Ini juga dah banyak terjadi. Bukan saja kedai kita dibakar, harta kita dirampas, tanah kita dirampas. Di Kadian dulu kita lihat bagaimana kolej kita yang bangunan besar pun dirampas, masjid kita dirampas. Bukan itu saja, mereka ingin membunuh pun. Di zaman Rasulullah pun sallallahu alaihi wasallam itu juga. Apabila orang-orang Islam telah berhijrah dari Mekah ke Madinah, semua harta mereka, tanah mereka semua dirampas oleh orang-orang Quraisy Mekah. Kemudian mereka ingin membunuh pula. Dan banyak juga yang disyahidkan waktu di Mekah. Kemudian mereka ingin dibunuh, maksudnya mereka ingin berperang juga. Itu makalah terjadi peperangan Badar, peperangan Uhud, peperangan Khandaq, dan sampailah peristiwa Fatah Mekah. Kemudian kadang-kadang bukan setakat itu saja. Yang kelima, wa naqsim minas samarat. Mana kita akan kekurangan dalam hasil. Kita tak mendapatkan apa-apa. Dan kita dah usaha tapi kita tak mendapatkan apa-apa. Sebagai contoh dalam perang Uhud. Kita lihat perang Uhud bagaimana umat Islam telah mengadakan persediaan
Kemudian banyak juga yang telah syahid dalam perang Uhud. Dan banyak usaha yang telah dilakukan tapi mereka tak berhasil dapat apa-apa daripada perang Uhud itu. Islam menang tapi harta rampasan tu mereka tak dapat. Ini sebagai contoh sajalah. Kalau peperangan lain, perang Badar sebelum tu mereka ada dapat hasil rampasan perang. Di perang-perang lain pun ada hasil rampasan perang. Tapi dalam perang Uhud tak dapatkan hasil rampasan perang. Jadi ini boleh juga, maksudnya apa saja usaha kita. Kadang-kadang kita nak dapatkan kontrak perniagaan ke pekerjaan ke, kita dah usaha macam-macam, kita dah hantar kita punya resume kan, kita dah belajar bersungguh-sungguh sampai ke college, sampai ke universiti, tapi kita tak mendapatkan hasil. Kenapa? Mereka tidak mahu mengambil kita sebagai pelajar kerana kita telah beriman kepada Allah dan Rasulnya. Ini juga boleh masuk dengan wasamarat. Tapi bagaimana Allah SWT berfirman seterusnya, wa basyiris sabirin, dan sampaikanlah kabar suka buat orang-orang yang sabar, bahawa orang-orang yang sabar nanti mereka akan mendapatkan kabar suka, pasti mereka akan berjaya. Kalau kita lihat semua ujian ini sebenarnya adalah berbentuk sementara. Takkan lama permusuhan, penganiayaan, kezaliman, peperangan, semuanya tidak berkekalan, pasti akan habis. Siapa Mr. Fadi ni, tolong mute. Tolong mute. Jazakumullah. Jadi memang sementara saja, semua ujian-ujian ni sementara saja, seperti saya katakan dari awal tadi, bahawa ini tujuannya untuk mengenal pasti setakat mana kita itu. Apakah kita benar-benar beriman? Apakah kita mampu melalui semua itu, ujian-ujian ini? Dan kalau kita berjaya melalui ujian-ujian ini, maksudnya di sini, wabasyiris sabirin, kabar sukalah buat orang-orang yang gembira. Sekali lagi saya ulang bahawa ujian itu sebenarnya untuk menggagalkan kita, tapi ujian itu adalah untuk menjayakan kita. Ayat seterusnya kita sambung, sebab ini sangat berkaitan dengan ayat yang tadi di atas. Allazina, orang-orang yang idza, apabila asabat, menimpa, asabathum, menimpa mereka atau sampai kepada mereka, musibatun, ini maksudnya musibah, iaitu sesuatu keburukan atau kecelakaan atau ujian juga dimasukkan dengan musibah. Qalu, lalu mereka berkata, inna, sesungguhnya kami, lillahi, bagi Allah Ta'ala, atau sesungguhnya kami adalah milik Allah Subhanahu Ta'ala, wa, dan inna, sesungguhnya kami, ilaihi, kepadanya, raji'un, kami akan kembali. Jadi tadi saya dah terangkan di ayat yang atas bagaimana ciri-ciri orang yang beriman itu, mereka sanggup menghadapi pelbagai ujian. Sampai 5 ujian yang digambarkan di sini. Ketakutan, kelaparan, kehilangan harta, kehilangan nyawa, dan kadang-kadang usaha mereka pun tidak menemui hasil. Tetapi mereka tetap melewati ujian itu dan mereka berjaya, dan mereka akan mendapatkan ganjaran dan kabar suka untuk orang-orang yang sabar. Jadi orang-orang yang sabar itu bagaimana? Ini diterangkan di sini. Orang-orang yang sabar itu iaitu orang-orang yang allazina iza asabathum musibah, apabila ditimpa kepada mereka musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lalu mereka berkata sesungguhnya kami adalah milik Allah Ta'ala dan sesungguhnya kepadanya lah kami akan kembali. Jadi di sini yang digambarkan oleh Al-Quran ciri orang-orang yang sabar tadi, yang mereka mempunyai keyakinan dan tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini saya mau sampaikan apa yang dimasukkan dengan innalillahi wa inna ilaihi rajiun ini. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun disebutkan di sini, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Salah satunya
Maksudnya di sini kalau kita lihat seorang majikan atau seorang sadarlah, seorang ketua, seorang yang sadar, kalau dia tahu dia mempunyai ramai pekerja. Kalau pekerjanya bagus, alangkah bodohnya kalau pekerja itu dibuang atau dibiarkan, tidak mendapat didikan atau tidak mendapat latihan yang seterusnya. Tapi kalau majikan itu yang bijak, yang pandai, apabila dia mendapati pekerja-pekerjanya bagus dan produksi pun berjalan dengan bagus, dia mendapatkan pekerja-pekerja yang mahir, lalu majikan itu sepatutnya dia memelihara orang-orang yang seperti itu. Dan kalau katalah apa-apa terjadi kepada pekerjanya, pasti dia akan segera menyelamatkannya. Dan kalau dia sakit, segera dia merawatnya. Kalau dia ada masalah di rumah, segera selesaikan supaya dia boleh kembali ke tempat kerja, supaya dia boleh terus melakukan produksi. Jadi di sini juga sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala, jika hamba-hambanya benar-benar yakin, beriman dan berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala kalau apa-apa terjadi kepada mereka, Allah Taala akan segera menyelamatkan mereka, merawat mereka supaya mereka kembali dapat terus melakukan perkhidmatan. Kalau terjadi keburukan ke apa, akan segera diperbaiki supaya mereka kembali. Ini salah satu maksud daripada innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maksudnya orang-orang yang beriman tadi, walaupun mereka menghadapi musibah ke, sakit ke, apa ke, mereka yakin semuanya itu akan berakhir. Kerana majikannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti Allah Taala akan menyelesaikan masalahnya itu dan dia akan dapat terus menghulurkan perkhidmatannya kembali. Ini salah satu maksud daripada innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maksud yang kedua daripada innalillahi rajiun, kita lihat macam katalah ada kematian, ada kerugian, tapi sebenarnya bukan rugi. Tapi sebenarnya itu adalah satu pengorbanan. Kalau kita lihat orang-orang yang syahid dalam peperangan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, kita lihat mereka akan mati, tapi kita dah belajar, kita tahu bahawa kedudukan syahid ini adalah sangat tinggi. Mereka akan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mereka boleh juga memberi syafaat kepada ahli keluarganya. Kalau di zaman Rasulullah SAW, orang-orang yang syahid di medan peperangan, anak isteri keluarga mereka tetap terpelihara, mereka tetap mendapatkan wazifah daripada Baitul Mal. Kebajikan mereka terus terpelihara. Jadi ini juga salah satu maksudnya. Tapi pengorbanan darah mereka untuk Islam, lihat bagaimana Islam telah berkembang. Islam telah menang sampai ke Fatah Mekah, sampai ke Islam telah sampai ke seluruh dunia. Hasil daripada pengorbanan daripada para sahabat tadi. Ini juga maksudnya di sini. Jadi akan terjadi dalam peperangan, pasti akan terjadi ada orang yang gugur, ada orang yang syahid. Tetapi perjuangan mereka itu tidak akan dipersia-siakan. Kita pun dah belajar sebelum ni bahawa perjuangan mereka akan dikenang. Ahli keluarga mereka juga akan terpelihara, apatah lagi di akhirat nanti. Mereka akan mendapatkan ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contohlah macam kita di dunia ni. Kalau kita ada satu bangunan yang lama, kan, kita nak bangunkan satu bangunan yang baru di atas bangunan yang lama. Kita terpaksa korbankan bangunan yang lama tu, kita terpaksa robohkan, kita terpaksa hancurkan. Apakah kita bersedih dengan merobohkan atau menghancurkan bangunan yang lama? Kita tak bersedih, kita gembira. Kenapa? Bila bangunan ini dirobohkan, kita yakin akan tumbuh lagi, akan dibangunkan lagi satu bangunan yang baru. Jadi itu maksudnya. Jadi memang ada pengorbanan, perlu ada pengorbanan, tapi untuk membawa satu yang baru, sesuatu lagi yang lebih besar. Inilah pengorbanan orang-orang yang syahid di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian maksudnya lagi juga, apabila orang-orang mukmin ditimpakan sesuatu musibah, mereka tidak cepat melata. Mereka tidak meratap, menangis, meraung dan menyalahkan siapa-siapa. Tapi mereka yakin bahawa ini adalah semua milik Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun
Dan banyak contoh, saya akan berikan satu contoh di sini, dan Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu memberikan contoh bagaimana Hazrat Imam Mahdi alaihissalam. Hazrat Imam Mahdi alaihissalam mempunyai seorang anak namanya Mubarak Ahmad. Jadi Mubarak Ahmad ini umurnya tak panjang. Ketika umur 18 tahun, lebih kurang 18 tahun, dia telah jatuh sakit. Dan jatuh sakit yang teruk diriwayatkan waktu yang merawat Mubarak Ahmad ni, ramai doktor yang merawatnya. Antaranya Dr. Khalifah Rashiduddin Sahib, Dr. Said Abdul Sattar Shah Sahib, dan termasuk juga Dr. Maulana Hakim Nuruddin Sahib juga ada merawatnya. Jadi ketika itu keadaan dia dah makin teruk, tiba-tiba dia setelah mendapatkan rawatan ada berubah sikit. Dia ada, muka dia nampak cerah, nampak selesa, dan dia pun ada senyum kan, dan doktor-doktor lain mengatakan insya-Allah dia akan okey. Tetapi Maulana Hakim Nuruddin dia seorang doktor yang mahir. Jadi bila dia cek dia punya nadi dia tu dekat tangan dia tu dah macam tak sama. Denyutan tu tak sama. Kemudian dia cek lagi di leher dia pun. Macam nadi dia dah tak sekata. Dah kurang. Kemudian cek lagi di bawah ketiaknya. Bila dia melihat keadaan ini, dia dah menggelabar, dia dah takut. Sebab dia tahu Mubarak Ahmad ni adalah anak kesayangan juga, antara yang disayang oleh Hazrat Masih Maud alaihissalam. Lalu dia memberitahukan kepada Hazrat Masih Maud alaihissalam bahawa kan, Mubarak Ahmad ni umurnya tak akan lama. Jadi Hazrat Masih Maud alaihissalam pun bersedih, suram. Tapi kemudian bila dia tanya bagaimana keadaannya, adakah dia telah meninggal, kemudian Dr. Nuruddin mengatakan dia telah meninggal dunia. Walaupun anak itu sangat disayang, kan, ni adik kepada Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu, kemudian dia pun segera menyebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahawa kita semua ni adalah milik Allah SWT, dan kepada Allah Ta'ala lah kita akan kembali. Lalu beliau pun menulis surat, menulis syair pun. Beliau mengatakan bahawa sebenarnya beliau dah dapat ilham daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala bahawa Mubarak Ahmad tidak akan meninggal dunia pada umur masih muda. Beliau dah dapat ilham dah, sebab tu beliau sangat sayang, beliau sangat jaga Mubarak Ahmad ini. Dan bila saat dipanggil kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Hazrat Masih Maud sampaikan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Beliau bersedih, tapi beliau tidak meraung seperti itu. Jadi inilah contoh yang dikatakan innalillahi wa inna ilaihi rajiun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Apabila sesuatu kehilangan terjadi kepada kita, kita tidak bersedih. Maksudnya kita tidak bersedih sampai meratap meraung, menyalahkan sesiapa. Tapi kita tahu bahawa semuanya adalah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semuanya ini adalah amanat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita pelihara, untuk kita jaga. Kemudian yang keempat pula, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maksud yang keempat daripada innalillahi wa inna ilaihi rajiun ini, tadi kita katakan kalau satu kehilangan. Kemudian maksud yang keempat ini, apabila berlaku sesuatu kehilangan, tapi kita tidak meratap meraung dan menjadi contoh juga, bukan kepada seseorang tetapi kepada semua. Semua kita harus faham bahawa kita semua ni adalah milik Allah SWT. Segala benda, bukan sahaja nyawa, malah harta benda pun, malah kesihatan kita pun, apa-apa pun, semuanya adalah milik Allah SWT, dan kita perlu faham. Semua kita perlu faham. Jadi bukan saja harta benda, nyawa, dan banyak lagi benda-benda, semuanya sebenarnya adalah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang keempat, kelima dah. Yang kelima iaitu ini yang lebih tinggi lagi. Tadi tu kita katakan orang itu kehilangan sesuatu ahli keluarga, ataupun kita kehilangan sesuatu perniagaan, ataupun kita kehilangan sesuatu harta benda. Itu cuma satu saja atau dua saja. Tapi yang peringkat yang paling tinggi apabila orang itu bersiap, sedia, apa saja pun kalau Allah Ta'ala nak tarik atau perlu dikorbankan, dia bersiap sedia untuk korbankan apa saja. Bukan saja nyawa,
Bukan saja harta ataupun kehormatan, apa saja kalau diperlukan oleh Islam, semua itu disanggup kurbankan. Sanggup diberikan untuk jalan Allah SWT. Ini maksud yang paling tinggi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nanti kita boleh kembangkan. Sebenarnya boleh kembangkan lagi sebenarnya inna lillahi wa raji'un. Ada banyak. Saya tak sampaikan semua. Saya sampaikan beberapa saja. Contohnya macam Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Apabila Rasulullah SAW bertanyakan, kali ini kita akan menghadapi satu peperangan. Apa yang Tuan mau persembahkan untuk peperangan dalam Islam kali ini? Lalu Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu mengatakan, ya Rasulullah, di rumah saya tidak ada apa yang tinggal, melainkan nama Allah dan Rasulnya. Jadi Hazrat Abu Bakar, dia bersiap sedia dari segalanya. Dari hartanya, wang ringgitnya, daripada rumahnya, tanahnya, kan, kehormatannya, nyawanya, keluarganya, semua beliau siap untuk lakukan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau semua itu hilang pun, dia pun tak heran. Kenapa? Dia yakin, dia tahu bahawa semuanya itu adalah milik Allah SWT. Seperti dikatakan, inna lillahi, sesungguhnya kami adalah milik Allah SWT, wa inna ilaihi rajiun, dan sesungguhnya kami akan kembali kepadanya. Jadi bagi Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu, bukan saja wang ringgit, kehormatan, tanah, rumah, nyawanya sekalipun sanggup dipersembahkan untuk jalan Allah SWT. Jadi janganlah kita terlampau bersedih. Kalau kita baru kehilangan sesuatu saja, kita dah meratap, meraung, menyalahkan Allah Ta'ala, menyalahkan sesiapa. Sebenarnya, kalau kita lihat kembali, bagaimana nikmat kurnia daripada Allah SWT, itu lebih besar daripada satu kehilangan itu sebenarnya. Kita perlu teruskan kehidupan, perlu teruskan perjuangan. Kalau katalah ada orang yang tersayang di antara kita yang telah pergi, caranya kita doakan dia kerana kita teruskan perjuangannya. Laksanakan amanahnya. Dan kita tetap yakin kita semua adalah milik Allah SWT dan kita semua akan kembali. Kalau Allah Ta'ala nak ambil nyawa mak ayah kita, isteri kita, anak kita, kita yakin itu semua adalah amanah daripada Allah SWT untuk kita sementara. Malah bukan saja nyawa, malah harta benda kita pun, tanah kita ke, ladang kita ke, kehormatan kita, kalau Allah Ta'ala nak tarik, serahkan. Kerana kita tahu bahawa semuanya adalah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, jazakumullah atas perhatian semua. Nanti kalau ada siapa-siapa nak tanyakan soalan atau nak tambah, silakan. Boleh kita kembangkan lagi ini insya-Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.